Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Kita di muka surat 673. Pasal berkaitan dengan tentang kiamat kubra. Kiamat ada dua, ada kiamat kubra, ada kiamat sughra. Kiamat kubra ialah hari di mana manusia dibangkitkan dari kubur menuju kepada Allah, alam Rabb semesta alam, Tuhan semesta alam. Kiamat kubra itu ialah manusia dihidupkan semula dari kuburnya apabila Israfil meniupkan sangkakalanya kali ketiga. Kali ketiga bangkit. Kali pertama seluruh penduduk bumi terkejut. Ada pingsan, ada apa. Tiupan kedua membuat penghuni bumi itu mati semuanya. Termasuk binatang, termasuk malaikat, kecuali malaikat-malaikat tertentu belum lagi lah mati. Macam malaikat nak tukang cabut nyawa belum mati. Israfil nak tukang niup pun belum mati. Malaikat selain daripada Syidaya semuanya mati. Tiupan ketiga, karena di tanduk nak ya sangkakalanya berbentuk tanduk macam ya. Setiap kalinya niup, kelak tiupan kali ketiga ya, sebelumnya niup, roh-roh manusia no, dari dunia semua masuk dalam tanduk ya, dalam serombong ya. Apabila Israfil niup, roh ya berhamburan, bertebaran, ngagak badannya masing-masing ke dalam kubur, terus kubur terbuka, hidup semula. Macam yang diceritakan dalam sebuah hadis. Ada disebut dalam kitab Nihayah wal Bidayah. Kitab tu Al-Bidayah wal Nihayah. Ada sebut dalam kitab ya. Macam ni manusia ya, prosesnya hidup semula. Jadi kiamat kubra adalah hari di mana manusia dibangkitkan dari kubur menuju kepada Rabb alam semesta. Rabb alam semesta itu Allah lah maksudnya. Rabb itu Tuhan. Ucapan penulis ini Ibn Taymiyah, Al-Qiyamatul Kubra, kiamat kubra besar, menunjukkan adanya kiamat kecil, sughra. Apa itu kiamat kecil? Kiamat kecil ialah setiap orang ketika hari kematiannya. Setiap kali manusia mati dipanggil kiamat kecil. Kita pun mati. Ia dipanggil kiamat kecil. Siapa yang mati, maka kiamatnya telah tiba. Belum kiamat besar, kiamat kecil udah menerpa kita. Kecuali orang panjang umurnya sempat hidup di waktu kiamat besar berlaku, ya lain cerita lah. Tapi kalau kiamatnya masih lama, artinya mungkin kiamat kecil ya dulu ngagak kita. Masing-masing kita akan mati.
Kemudian penulis tidak menyinggung tanda-tanda hari kiamat. Tidak menyebut itu menyinggung masa bahasa Indonesia. Karena penulis hanya ingin membahas hari akhirat. Tanda-tanda kiamat hanyalah alamat dan peringatan bahawa ia telah dekat agar orang-orang bersiap-siap. Dalam buku tu Nyasi nyebut tentang alamat-alamat kiamat. Cuma nyebut tentang membahas tentang hari kiamat itu sendiri. Kerana tanda-tanda kiamat ya hanyalah untuk sebagai peringatan kepada kita supaya bersiap sedia. Sekiralah kiamat kubra kah, kiamat sughra kah, kiamat besar kah, kiamat kecil kah. Yang penting kita perlu bersiap sedia. Sudah siapkah? Sebini dah siap. Mau mati kita esok, apakah kita dah siap? Karena kita tu manusia sentiasa merasa umur kita masih panjang. Sebab kita sehat. Dapat berjalan, dapat makan, dapat driving. Dapat berkebun aja. Kita merasa kita sehat. Tapi kematian, Nyasi dah milih kau sehat ke sia, kau sakit ke sia, munajal kau sampai mati. Mati bukan karena sehat dan sakit. Mati ya, cuma manusia berfikiran negatif. Apabila sakit, lalu ingat mati. Apabila sakit, lalu ingat merasa dekat dah aku tu kali. Padahal kami ada orang mati tanpa sakit. Tak, kami orang mati siap ada sakit. Kami orang sakit, siap mati-mati. Pun ada. Lama ada sakit. 10 tahun, 20 tahun siap mati. Okay. Berarti kematian bukan disebabkan oleh sakit. Sakit ya, apalah fungsi sakit ya? Sakit ya, salah satu fungsinya ialah untuk Allah menghabiskan dosa kita. Dalam sebuah hadis kan kita tahu, setiap musibah nimpa kita, termasuk sakit, sampai kita terlanggar batu kerikil kecil di jeraya, kena ibu jari kaki kita, cik ada juga sakit, nak pedih sikit biar. Pun dosa kita diampun oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Artinya sakit ya membersih dosa. Orang yang sembuh daripada sakit, nya bersih daripada dosa. InsyaAllah. Baik, sebagian ulama yang menulis buku di bidang akidah menyebutkan tanda kiamat di sini. Padahal sebenarnya ia tidak berkait dengan iman kepada hari akhirat. Bukan wajib kita percaya dengan tanda-tanda kiamat. Yang wajib kita percaya hari kiamat yang pun. Bukan tanda-tandanya. Okay? Tanda-tandanya kan banyak. Meskipun ia termasuk perkara gaib, tanda-tanda ya, yang diisyaratkan oleh Al-Quran dan dirinci oleh Nabi SAW di dalam sunnahnya. Ialah kupasan tentang kiamat kubra dan kiamat sughra. Baik. Kita kambuh cerita tentang kiamat. Kiamat si lama lagi kiamat. Kita mati ya dah jadi dinamakan kiamat. Kita lupa. Kadang-kadang kita lupa dengan diri kita pun. Kita gaguh bila kiamat. Tanda-tanda kiamat. Orang Yahudi kedatuk. Baik. Kiamat kaum pun yang kau ingat. Iaitu kematian. Kita lepas pandang. Kita lupa. Kena. Kata saya tadilah, karena kita merasa diri kita sehat. Kita merasa mati yang masih lama. Nah. Tambah-tambah nak muda-muda. Dia merasa lom aku tu. Kutuk biak. Padahal ajalnya sih nunggu biak, nunggu tua, nunggu sakit, nunggu sehat. Salah ajal dah sampai. Kita 40 hari dalam rahim ibu kita udah ditulis 4 perkara. 40 hari kita benih ibu dan bapa kita berada di dalam rahim
rahim mak kita, 40 hari ya, udah ditulis 4 perkara. Salah satunya ajalnya. Artinya ajal udah ditentu. Rezekinya udah ditentu. Cuma kita berusaha karena kita sih tahu nak ditulis macam ni. Maka kita berusaha. Berubatlah. Tak konok kita rasa dengan kita berubat, mati kita jadi lambat. Padahal ni ada. Ni ada dengan kau berubat mati jadi ditangguh. Ni ada. Mati tetap di waktu yang telah ditentu oleh Allah 40 hari janin dalam perut ibunya. Masa ya udah ditulis. Ajalnya bila. Berapa umurnya mati. Ya, nang saya ada doa diajar Nabi panjang umur. Diberkatkan umur ada. Berkah. Ya Allah barik li fi umri. Ya Allah berikanlah keberkatan. Keberkatan tu berbeza dengan panjang. Keberkatan, walaupun kita mati umur belum tua, tapi kita rasa dah puas hidup dan kita banyak dah membuat bakti-bakti untuk bekal akhirat. Ya, namanya umur yang diberkati. Okay. Allahumma barik li fi umri. Ya Allah berkatkanlah umurku. Ya, lebih baik daripada kita madah Allahumma tawwil umri. Ya Allah panjangkanlah umurku. Ya, sih akan panjang. Kita merasa panjang. Perasaan kita ya. Merasa puas cik kita. Aku alhamdulillah hidup walaupun umurku bawa 60 misalnya. Aku dah rasa puas cik aku. Kenapa? Banyak malah kebaikan untuk diri, untuk masyarakat, untuk keluarga, untuk agama. Alhamdulillah. Aku beramal dengan apa yang aku tahu. Mun aku mati kini itu pun aku reda. Kan macamnya. Ada orang umur panjang. Umur dah 80 dah. Tapi serba kekurangan. Ya, orang si diberi berkat dalam umurnya. Ibadat si seberapa. Berbakti kepada diri, kepada keluarga, kepada agama si ada, kecuali sedikit. Berbakti kepada masyarakat si ada. Pada Islam si ada. Umur apa? 80 dah umur. Ayah orang si diberkat oleh Allah Ta'ala umurnya. Jadi kalau minta Allahumma barik li fi umri. Ya Allah berikanlah keberkatan untukku pada umurku. Minta. Baik. Kemudian kita lihat lagi. Dalam tu tadi. Dalam kotak ya. Fata'adul arwahu ilal ajsadi. وتقوم القيامة التي أخبر الله بها في كتابه وعلى لسان رسوله وأجمع عليها المسلمون. Ya bunyinya. Lalu roh-roh dikembalikan kepada jasad-jasad. Jasad orang mati ya. Dan tibalah hari kiamat di mana Allah telah memberitakannya di dalam kitabnya dan melalui sabda Rasulnya. Serta disepakati oleh kaum muslimin. Ayat bunyinya. Jasad akan roh akan dikembalikan ke dalam jasad. Sini, roh yang masuk dalam kubur. Balik. Bila masuk dalam kubur, masuk dalam badan orang mati, dah siap tak badan baru. Maka, dia pun bergerak, keluar dari kubur. Okey, Allah. Coba kita bayangkan. Macam ni suasana. Suasana dalam kubur. Semua keluar dari kubur. Termasuk kita pun lah. Masa saya tenangkan suasana. Katalah di Semeriang. Kan kubur banyak. Berapa ribu. Nah. Tiba-tiba angkat semua. Bukan angkat jadi hantu. Bukan. Angkat jadi manusia yang utuh. 100% jadi manusia balik. Cuma si ada pakaian lah.
Ini ada pakaian, kita kan kepan tapi rusak. Si ada pakaian, telanjang. Supaya dalam hadis yang udah kita lalui dulu dalam buku tu. Udah kita lalui dulu. Ufatin uratin ghurla. Kan sebuah hadis ya. Orang keluar daripada kubur, telanjang. Si berpakaian seorat benang pun. Si berselepah. Dan si berkhitan. Balik semula nak di khitan. Kemungkinan kuku-kuku nak dikerat kita lama tu semua balik. Cuba tak bayang macam ni rupa kita. Jari je rupa. Rambut panjang ni. Bulu ketiak panjang ni. Lama-lama ya, mau ditubuk tak balik bulu ketiak tak panjang ni. Keluar daripada kubur. Wah. Nuju sini. Diburu ke padang mahsyar. Apa kerja di padang mahsyar? Untuk dikira perbuatan-perbuatan masa kita di dunia. Pepolah kau di dunia dulu. Udah aja telanjang bugil. Panas lagi. Padang mahsyar kan panas. Semua makhluk ada sia, termasuk binatang dikumpul sekali. Jin semua, malaikat, iblis, setan semua ada sia. Baik, ini adalah perkara pertama yang terjadi pada hari kiamat adalah apa yang dikata oleh penulis fata'adul arwahu ilal ajsad. Lalu roh-roh dikembalikan kepada jasad-jasad. Jasad orang mati ya. Roh baru ke roh lama? Roh lama. Allah sih maulah roh baru kita, badan aja dipola baru. Roh lama. Sebab ya memori kita di dunia kita ingat. Okay. Macam kita ada pen drive tu lah. Atau hard disk. Komputer kita baru, kita angkat tak hard disk lama. Punya dapat reading hard disk kita ya. Semua nak disimpan kita lama-lama, semua dalamnya. Kena. Ingatnya jadi normal. Nya jadi normal. Nya ingat aku di dunia dulu gila. Berjalan. Dia kucing ke Putrajaya. Berjalan ulang-ulang setiap hari. Ingatnya. Tapi nya udah normal. Si ada orang gila lagi di akhirat. Okay. Si ada orang gila. Orang gila semua jadi balik normal dan masuk syurga orang gila. Jangan kan orang gila. Isi syurga sih dah. Punya nak benar gila lah. Baik. Ini adalah perkara pertama ia terjadi setelah tiupan sangkakala. Jadi malaikat nak niup tiupan sangkakala ya namanya Israfil. Kedua tiupan sangkakala kedua, yaitu setelah keduanya terpisah oleh kematian, pengembalian ini bukan pengembalian yang terjadi di alam barzah pada saat mayat ditanya tentang Rabbnya, agamanya dan nabinya, cerita lain. Nak soalan dalam kubur ya, setelah kita mati. Tu dekat nak kiamat. Tiupan kali ketiga, ada madah kali kedua, roh yang berhamburan pergi ke jasad masing-masing, meresap ke dalam kuburnya, terus dalam kubur yang keluar. Hidup semua. Okay. Adapun nak soalan dalam kubur ya masa tu. Masa dunia belum kiamat tu. Setiap orang mati dalam kubur akan ditanya. Ya cik. Ya sebelum kiamat. Macam masa tu orang nak dah di Samariang dah di kubur ya. Datanya dalam proses soalan lah ya. Punya dapat jawab, yang akan disuruh tidur sementara nunggu kiamat. Punya siapa jawab, yang akan dipukul macam kita sebut dalam 3 bulan lepas kan pelajaran kita ya. Sebenarnya kena palut dalam dalam kuburnya. Benda nak kemalu kan disebut ya besi. Besi daripada neraka. Apabila dipukul tenggelam 70 hasta.
Kan disebut semua ya. Nah, apabila ditanya siapa jawab. Baik. Kemudian dia meniupnya kembali. Sangkakala ya. Lalu roh-roh berhamburan dari sangkakala menuju ke jasad dan tinggal padanya. Jadi nak pakai malaikat Israfil dia tiup, macam tu lah serombongnya macam apa? Macam trompet ya, tanduk. Dalamnya roh manusia. Ha. Jadinya niupnya 3 kali tiup aja tu. Tiupan pertama, manusia terkejut semua. Dengar tiupan yang begitu kuat, ada yang pingsan, ada yang macam-macam. Histeria, telinga rasa nak pecah dengar tiupan pertama. Kan ada disebut dalam Quran. Kemudian tiupan kedua, mati semua seluruh alam. Yang tinggal cuma Allah SWT. Allah kan sip pandai mati. Ada yang sip mati juga. Bukan sip mati, belum mati. Malaikat tukang niup tak, hanya belum mati nyempunya. Malaikat maut belum mati sama saya. Jibril belum mati, Mikail belum mati. 4 ya belum mati. Termasuk tukang ngembak arash 8 orang yang sip mati. Belum mati. Kemudian Allah nanya, wahai malaikat maut. Itu dalam hadis dalam buku Bidayah wan Nihayah saya baca. Siapa yang belum mati? Kata malaikat ya, kita ya Allah belum mati. Dan kita akan mati. Kerana kita Tuhan. Cik pandai mati. Bukan aku nanya, aku kata Tuhan. Makhluk yang belum mati siapa? Aku pun je dah. Israfil. Malaikat maut tentukan cabut nyawa ya. Jibril dan Mikail. Dan penanggung arash 8 orang ya. Ya enggak lagi belum. Lalu kata Allah, pergi kau ngangkat Jibril dengan Mikail, cabut nyawanya juga. Kemudian kau cabut nyawa, nak tukang ngembak arash 8 orang. Karena malaikat paling besar badannya ialah malaikat yang ngembak arash. Cabut nyawa sidak 8. 8 orang semua. Kekuatan besarnya arash Allah Ta'ala sampai satu malaikat yang besar. Besar lagi daripada langit dan bumi itu. Nanggung arash. Kemudian malaikat maut cabut nyawa Israfil tu. Nak tukar niup tak? Cabut juga nyawa. Kayak kau cabut nyawa diri kompu. Okay? Ya. Ya, kisah dalam hadis yang disebut oleh Rasulullah SAW dalam hadisnya. Baik. Ucapan penulis ilal ajsadi kepada jasad menunjukkan bahawa roh tidak tercipta dengan sangkakala kecuali setelah jasad tercipta dengan sempurna. Jasad dalam kubur itu Allah dah tukarnya dengan jasad baru. Kan buruk dah kita dalam kubur ya. Jasad kita dah habis dimakan oleh dak ulat. Dimakan oleh dak tanah dan sebagainya. Maka dicipta baru. Tubuh ya. Tapi roh adalah roh lama. Kita ingat. Oh ingat kita di si bahagia dulu. Ingat. Pekerja kau si bahagia dulu. Belajar. Apa ngajar kau? Tanya Ustaz Wan Habib, Ustaz Barudin, Ustaz Dawi ngajar ngaji. Ingat. Oh ingat kau. Ingatlah. Buah apa kau makan di dunia dulu? Buah durian. Buah rambutan. Ingat. Tanya siapa ya? Ayam mak aku. Tapi sebayangnya kita umur. Ya mak. Ya bapak. Ya nenek. Tapi cuma masalahnya umur kita sebayangan mak tu. Kerana dalam syurga si ada tua. Semua dikembalikan hidup muda antara 20-an dengan 30 umur. Si ada lebih daripada 30.
Semuanya. Okey, jadi hidup gagah, perkasa. Kekuatan kita. Umur 30, tahu aja lah. Kan gagah. Umur 30 ya. Kita masih dalam fresh, gagah, perkasa. Baik, ucapan penulis falamma fata'adul arwahu ilal ajsad. Roh-roh dikembalikan kepada jasad adalah dalil bahawa al-ba's, iaitu kebangkitan semula. Ya, dalil bahawa ada kebangkitan semula setelah mati. Adalah pengembalian, bukan penciptaan yang baru. Ia adalah pengembalian untuk sesuatu yang hilang dan berubah. Kerana jasad akan berubah menjadi tanah, tulang menjadi lapuk, lalu Allah mengumpulkannya kembali sehingga terbentuklah jasad semula. Allah Maha Berkuasa. Bolehnya cipta kita pertama kali dan Nya boleh mengulangi penciptaan kali kedua untuk kita. Kali ketiga kah, kali keempat kah. Allah Maha Berkuasa. Nya hanya berkata apa? Innama amruhu iza arada syai'an ayyaqula lahu kun fayakun. Sesungguhnya Allah Ta'ala apabila mau mengadakan sesuatu, Nya hanya mengatakan ada, maka adalah dia. Jadi, maka jadilah ia. Kun fayakun. Kenapa susah? Allah Maha Hebat. Jadi orang nasib percaya, artinya orang nasib beriman. Kita dah tahu Allah yang maha segala-gala, apakah dapat mencipta kita kali kedua? Kali pertamanya juga mencipta kita dulu dalam rahim mak kita. Apakah siapa mencipta kita kali kedua? Dapatlah. Kali ketiga dapat, kali keempat, kali ke 1000 berdapat. Kerana Allah Maha Berkuasa. Ya, akidah kita orang Islam. Mesti percaya ya. Terkeluar daripada Islam. Okey, terkeluar. Kerana yang kita belajar tu kan buku akidah. Kita belajar tu. Kerana jasad akan berubah menjadi tanah. Jasad nak lama Tulang menjadi lapuk. Buruk. Lalu Allah mengumpulkannya kembali sehingga terbentuklah jasad baru. Maka roh-roh dikembalikan kepada jasadnya. Adapun orang yang mengklaim, yang mendakwa bahawa jasad diciptakan dalam keadaan baru, maka klaim itu adalah batil dan dibantah oleh Quran dan Sunnah. Bukan badannya, walaupunnya ditukar badan baru, tapi asalnya badannya sama ke tak badannya dulu? Sama macam badannya di dunia dulu. Punya tinggi ya lah yang keluar kelak. Kulit ialah juga. Tapi di pola baru. Dicipta baru. Kena buruk. Kan yang angkat dalam keadaan buruk. Pergi sini buruk angkat. Tulang dah habis reput. Tulang dah habis pecah. Dan dialah yang menciptakan manusia dari permulaan. Kemudian mengembalikan, menghidupkannya kembali. Dan menghidupkan kembali itu adalah lebih mudah bagi Allah SWT. Ya, surah Rum ayat 27. Yakni mengembalikan penciptaan yang dia ciptakan pertama kali. Dalam hadis Qudsi. Yaqulullahu ta'ala, laisa awalul khalqi bi'ahwana alayya min i'adatih. Ya kata Allah. Apa kata Allah? Penciptaan awal tidak lebih mudah bagiku daripada pengembaliannya. Kerana semuanya mudah bagi Allah SWT. Kita sebagai orang Islam wajib percaya. Dapat si Allah mengembalikan kejadian kita? Dapat. Orang kafir kata si dapat. Sebab ianya jadi kafir. Kita dah kata, sedah Allah dapat mengembali, dah jadi tulang. Tulang dah habis reput dalam tanah, badan dah habis hancur. Mata dah habis meletup. Perut dah habis pecah. Ni gaya Tuhan nak hidup balik. Artinya kau si percaya dengan kudrah kekuasaan Allah Ta'ala. Maka kau terkeluar daripada Islam. Ya, akidah kita orang Islam, Ahlus Sunnah wal Jamaah. Okey. Kita ingatlah, kita tu belajar akidah. Salah satu akidah tadi ialah percaya bahawa Allah berkuasa mengembalikan kejadian kita. Sekali lagi.
mudah bagi awak. Ahwan ni nyebut. Bi ahwana alayya. Seperti ahwan mudah bagiku. Gampang. Kacang aja. Bagi Allah, kenanya hanya berkata, kun fayakun. Jadi, dalam surah Yasin, innama amruhu iza arada syai'an ayyaqula lahu kun fayakun. Sesungguhnya Allah apabila mau mencipta sesuatu, nya hanya menyebut jadi, maka jadilah ia. Kun fayakun. Hebat Allah Ta'ala. Baik, firman-Nya lagi, kama bada'na awwala khalqin nu'iduh. Sebagaimana kami telah memulai penciptaan pertama, begitulah kami akan mengulanginya. Cumanya melalui rahim ibu. Penciptaan kali keduanya. Nya melalui kubur. Dulu pertama kita dicipta melalui proses persenyawaan antara lelaki dan perempuan. Kemudian janin yang membesar dalam rahim seorang perempuan. Tapi kejadian kedua, kita nisi melalui rahim ibu. Melalui kubur. Kerana kita di dalam kubur. Allah cipta balik kita dalam kubur, terus hidup balik. Okey? Melalui penciptaan, melalui kubur. Sebab tadi, roh apabila ditiup oleh Israfil, nya lalu bertaburan, bertebaran, terus masuk ke kubur masing-masing. Masuk dalam badan, dah siap. Terusnya, jadi balik, terus keluar. Keluar tu diburu ke padang mahsyar. Untuk dihisap. Apa itu dihisap? Dikira amal baik, amal jahat yang pernah dilakukannya semasa hidup di dunia dulu. Kemudian firman-Nya lagi, thumma innakum ba'da dzalika lamayyitun. Thumma innakum yawmal qiyamati tub'atsun. Kemudian sesudah itu sesungguhnya kamu sekalian benar-benar akan mati. Kita di dunia tu kan akan mati. Kemudian sesungguhnya kamu sekalian akan dibangkitkan dari kuburmu di hari kiamat kelak. Kan terang ayatnya. Surah Al-Mu'minun ayat 15 hingga 16. Mati di kubur, kemudian masuk hidup balik dalam kubur, keluar. Sapi dihisap juga sama. Betul? Dihisap dulu, ditanya dulu, semua ditanya, semua dihisap. Adanya terus tikam dalam neraka. Nya dihisap dulu, ditanya. Dalam kubur kan ditanya, man rabbuka. Orang kafirnya akan jawab, Allah Rabbi. Yang akan jawab, menyembah Jesus. Yang akan jawab, Jesus is my God, Tuhan. Gimana siapa? Man rabbuka? Oh, Yasua. Bahasa Arab Jesus tu menyebut Yasua. Yasua Rabbi. Jesus Tuhanku. Mesti tak Buddha dia tanya. Dia jawab Buddha lah. Buddha, Gautama Buddha, Tuhan aku. Jawapannya salah. Tuhan ialah Allah Subhanahu Wa Taala. Ini ada disembahnya Tuhan ya. Ya Tuhan direka-reka sidak. Okey? Direka-reka oleh sidak. Jadi jawapannya salah. Makanya akan dihukum dengan jawapan salahnya tadi. Maka kita orang Islam, kita benar beriman, kita akan dapat jawab. Man rabbuka? Sabini? Yang nanya Sabini. Sabini punya orang saleh, orang yang kuat beragama, orang yang kuat ibadat, dapat keampunan, taubat daripada dosa-dosa sebelum mati. Sabini akan jawab, Allahu Rabbi. Betul sih? Betul lah. Allah Tuhanku. Wa man nabiyuka? Siapa Nabi engkau? Muhammad sallallahu alaihi wasallam nabiyyi. Wa ma dinuka? Apa agama engkau?
Masa kau di dunia dulu? Al-Islamu dini. Islam itu agamaku. Boleh jawab. Tapi jawab bukan dengan kekuatan akal kita. Jawab soalan kubur dengan kekuatan nih, iman dalam dada kita. Begitu kita orang beriman, walaupun kita sepandai bahasa Arab, kita akan dapat jawab. Begitu tak pasah ni bahasa Arab sia, tapi kita bukan orang beriman, kita akan mungkin dapat jawab. Karena kekuatan untuk menjawab dalam kubur bukan kekuatan minda, bukan kekuatan otak, tapi kekuatan yang ada diberi iman kita percaya kepada agama yang kita anuti, yaitu Islam. Ya, yang mendorong kita dapat menjawab soalan dalam kubur. Maka pastikanlah iman. Iman baik ya, iman tu kena jaga. Ya lebih perlu kita jaga daripada kita jaga nyawa kita. Hidup pun kita mudah sik beriman, saya dapat edah. Mati kita akan diseksa. Sebab iman. Di antara cara kita memperteguhkan iman kita, ya belajar akidah yang kita belajar buku tu. Dekat nak habis buku tu. Selamat ke. Dari tahun berapa kita belajar buku tu ya? 2019 mesti tak? Tu dah 2023. Orang yang jarang ninggal belajar buku tu untunglah. Orang yang selalu absen dengan buku tu perlu baca dia pun lah. Okay? Kerana banyak benda-benda nak berkaitan dengan akidah dalamnya. Banyak. Demi untuk menjana akidah kita supaya kita benar-benar sebagai seorang Muslim. Bukan hanya mulut kita ajak madah, kita Muslim, tapi akidah kita berantakan, kata orang Indonesia. Teruk. Baik, kemudian kita lihat lagi. وَضَرَبَ لَنَا مَثَلًا وَنَسِيَ خَلْقَهُ. Surah Yasin. قَالَ مَنْ يُحْيِي الْعِظَامَ وَهِيَ رَمِيمٌ قُلْ يُحْيِيهَا الَّذِي أَنْشَأَهَا أَوَّلَ مَرَّةٍ وَهُوَ بِكُلِّ خَلْقٍ عَلِيمٌ. Dalam surah Yasin pun ada nyebut orang mati dihidupkan semula. Siapakah yang dapat menghidupkan tulang belulang yang telah hancur luluh dalam kubur ya? Katakanlah, kata Allah ngajar Nabi Muhammad. Jawab kali sidak ya Muhammad. Ia akan dihidupkan oleh Rabbul Alamin. Tuhan. Yang menciptakannya kali pertama dulu. Masa dalam rahim ibu dulu. Ya ciptaan kita kali pertama. Kemudian diulang penciptaan kita melalui kubur. Okay? Dan dia maha mengetahui tentang segala makhluknya. Surah Yasin ayat 78 hingga 79. Surah Yasin. Kita baca Yasin selalu nak. Masalah baca Yasin saya tahu makna. Saya pergi ceramah di satu tempat di Kuching tu dalam beberapa hari lepas. Saya ngupas ayat tu lah. Adalah hamba Allah saya. Habis saya ceramah. Yamadah. Baru kami tahu. Yamadah. Ayat yang selalu dibaca kami. Ya pada artinya. Saya tahu. Ada artinya. Ada nyebut hal kita tu dihidup semula. Ada tangan tapi dia kelakar apa semua. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim. Ayat ya juga sana. Padunya dah ya padu cerita dalam Yasin. Belum gitu cerita semua maknanya. Bawa dua ayat aja. Banyak kan saya tahu. Baca Yasin pandai, lancar. Kenapa? Orang kecil dia ajar baca Yasin. Syukurlah yang pandai baca Yasin dapat pahala. Tapi ada yang lebih penting lagi, iaitu mengetahui makna Yasin ya. Barulah mesej yang Allah Ta'ala sebut dalam Yasin ya, sampai kepada kita. Mundak sih sampailah mesejnya. Baik.
Adapun dalil dari sunnah, tadi dalil dari ayat Quran, maka banyak sekali hadis-hadis yang menjelaskan akan hal ini, di mana Nabi SAW menjelaskan, annan nasa yuhsyaruna fiha khufatan uratan ghurla. Nah, pada saya tadi. Bahawa manusia akan dikumpulkan di padang mahsyar di hari kiamat dalam keadaan tidak beralas kaki, kaki ayam, telanjang, ya Allah, dan belum dikhitan. Hadis Nabi ya, hadis sahih. Belum dikhitan. Hadis juga Bukhari. Okay? Dan Muslim. Pertama si beralas kaki, si berkaki, si berselepah lah, si berkasut. Kedua, telanjang, bogel. 3, belum disunat. Maka kita dah disunat. Dari sini datang kulit, datang balik. Kan kita ditimbang. Kita kan akan ditimbang amal kita. Maka benda perlu balik semua dulu. Kayak apabila kita dah diisytihar masuk syurga, bawalah rupa kita dihias balik, diubah jadi secantik mungkin dengan rupa yang lebih muda dan supaya bawa disuruh masuk syurga. Kena orang masuk syurga, si nerima orang muka jahit. Sebab ya orang nak dari neraka, nak ditunuk, ya Allah ngampunnya, dikeluar daripada neraka, dibersih dulu badannya rentung, hitam, mata pecah, terburi, perut segala macam. Kan siap dah mati. Walaupun sakit cemil dalam neraka, siap mati. Dikeluarkan daripada neraka, kemudian disimbah dengan air Nahrul Hayat, nama satu sungai siap dekat dengan syurga. Sungai apabila dimasuk orang yang rentung, badannya kembali utuh macam biasa. Baunya disuruh masuk syurga. Ya, kepercayaan kita orang Islam berdasarkan kepada Al-Quran dan hadis. Si percaya habis. Pelik ya bunyi cerita, ya Ustaz, macam cerita kartun ya bunyi. Kartun apa? Ya bersumber daripada Al-Quran dan hadis Rasulullah SAW yang sahih. Okay. Kerana kita belum mengalami, kita rasa macam pelik. Kelak apabila kita dah di akhirat, bau, ya Allah, nak tuk lah nak dipadah ustaz dulu, aku si percaya, habis. Masa saya bau nak insaf ni, apa lagi? Kau si percaya di dunia dulu nak? Kata Tuhan, kebangkitan semula. Kau ada manusia akan mati dalam kubur terus jadi tanah. Sebati dengan tanah. Gini gaya Tuhan nak hidup balik. Ya kau angkat apa hal? Kau angkat daripada kubur. Dia terkejut angkat dirinya angkat balik. Kerana dalam Quran terkejut. Macam ni ayat dah. Ya wailana. Celakanya kami. Surah Yasin juga. Ya wailana mamba'asana mim marqadina. Alangkah celakanya kami. Siapa yang menghidup kami kembali dari kubur ini? Terus dijawab oleh malaikat. Haza ma wa'ada ar-Rahman wa sadaqal mursalun. Ini adalah janji Tuhan nak si dipercaya ke dulu Ya lah tu. Dulu terit pula keruk komadah saya ada. Hanyalah tu. Haza ma wa'ada ar-Rahman wa sadaqal mursalun. Benarlah apa yang telah disabda oleh para rasul. Terkejut. Kita asyik terkejut. Kita orang Islam, mana kita dah belajar. Kita tahu. Oh, aku akan bangkit semula. Seperti mana dijanji Allah dulu. Kita dah tahu. Sebab penting kita mengetahui benar-benar akidah kata tu. Okay. Bawa kita asyik terkejut sampai nyumpah kepada orang kafir. Ya wailana, celakanya kami. Ya wail, bahasa Arab, celaka artinya. Orang Arab yang nak nyumpah kita. Ya wailak. Macam mana? Celaka kau. Ya wailak. Ya wailana. Alangkah celakanya kami. Allah mencerita tentang orang kafir terkejut melihatnya hidup kembali dalam kuburnya.
Baik, kemudian kita lihat lagi bahawa manusia akan dikumpulkan di hari kiamat dalam keadaan tidak beralas kaki, telanjang dan belum dikhitan. Yang dikumpulkan itu adalah manusia, bukan selainnya. Tidak binatang sih lah. Binatang terus dimatikan. Binatang bawa si nya dibangkit sekejap. Mana-mana binatang nak pernah dizalimi oleh kita. Kita pernah nyepak dah pusak apa semua. Pusak ngaco tak makan, pam sepak pelantin pusak. Hanya dihidup untuk membalas saja. Kayaknya dimati tu jadi tanah. Hanya ada ya nyepak aku bukan minta Kentucky ke ayam Kentucky, aku minta nak lebih tak orang. Tulang tu nak lebih tak orang ya pulau kek juga. Ya Tuhan, aku tak disepak sampai patah rusukku. Ada pusat sampai bisu yang kena sepak. Ya, nanya kena tu bisu. Kena sepak. Makanya di akhirat kelak, nya akan menuntut. Menuntut balas. Okey? Kayak bau enjaknya dijadikan tanah. Kadangnya kan si ada yang masuk syurga, masuk neraka si ada. Nya cuma dibalas atas kezaliman orang kepadanya dulu. Ya aja. Nya disuruh balas. Wallahu a'lam. Baik, yang jelas bahawa kebangkitan adalah tadi. Kalau kamu berkata bisa jadi manusia dimangsa binatang buas. Macam ni? Tubuhnya menjadi makanan binatang tersebut. Ia bercampur dengan darah binatang, dagingnya dan tulangnya. Kemudian akan keluar melalui kotoran dan kencingnya. Bagaimana menjawabnya? Ada orang nanya macam ni. Macam ni, orang mati ditelan oleh rimau. Badan orangnya dah jadi darah daging rimau. Dah jadi sel-sel badan rimau. Macam ni nak bangkit balik dalam perut rimau? Ya, memangnya bangkit dalam perut rimau. Coba tenang enggak jawapannya. Sesungguhnya perkara ini sangatlah mudah bagi Allah. Kan kun fayakun tadi. Kun jadilah, maka terjadilah jasad yang akan dibangkitkan terbebas dari segala yang mencampurinya. Kuasa Allah itu di atas bayangan kita, karena Allah Maha Kuasa atas segala sesuatu. Allah kan tadi madah dalam Yasin juga. Aku kalau nak mencipta sesuatu, aku hanya berkata kun fayakun. Keluar kau daripada perut rimau. Nya keluar jadi manusia yang utuh 100%. Bukan bercampur dengan daging rimau. Bukan. Nak daging nyempun dulu. Allah kan Maha Berkuasa. Nak ditelan boyak sama juga. Nak mati dalam laut, dibuang dalam laut. Nya akan keluar dari laut. Kena tunuk semua jadi balik. Sebab ya tulang sulbi kita ditunuk macam ni pun si angus. Badan kita tu dalam kubur semua hancur. Kecuali tulang sulbi. Tulang sulbi tulang tungkin kita belakang burit kita nak belakang no rahiko kita ya. Asia ia akan proses penciptaan semula kita daripada daripada sulbi. Kita gali kubur orang mati, kita nemu sulbi ya. No lain semua hancur, sulbi sih. Pernah sidak saintis nya coba nak nunuk sulbi ya. Si dia makan le api sulbi ya. Karenanya manusia dicipta kali kedua melalui oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kita nunuk orang yang mati hangus sama juga, hancur habis dah tubuh, dah tulang, dah mata, dah hidung, tapi tulang sulbi si hancur. Okay, maka dari tulang sulbi itulah penciptaan kali kedua dengan kuasa dan izin Allah Subhanahu Wa Taala. Baik. Yang kedua soalannya, ini adalah 3 macam dalil. Kitab Allah Ta'ala, sunnah Rasulnya dan ijma' kaum muslimin. Adapun kitab Allah, maka Allah telah menegaskan hari kiamat di dalam kitabnya.
Dia menyebutkannya dengan sifat-sifat agung yang mengharuskan adanya rasa takut dan bersiap diri. Ya, disebut. Apa guna Allah nyebut kiamat dalam Quran, dalam hadis? Dalam Quran dan dalam hadis? Untuk supaya kita merasa takut dan bersiap sedia untuk menghadapi kematian. Persoalannya kita dah siap ke? Kita pun nanya orang lain lah, tampun tu. Masing-masing nanya, dah siap ke? Aku mati esok siap nak aku tu kah? Napa nak aku jawab lang kubur? Allahu Akbar. Ya, menggerunkan, nah, menakutkan. Tapi kita percaya dengan Allah Ta'ala, kita berdoa teruslah. Mudah-mudahan kita dapat menjawab soalan-soalan kubur. Kita mati dalam husnul khatimah. Terus berdoa, jangan putus asa. Allah berfirman, Ya ayyuhan nasu attaqu rabbakum, inna zalzalatas sa'ati syai'un azim. يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. Hai manusia, kata Allah, bertakwalah kamu kepada Rabbmu, pada Tuhanmu. Sesungguhnya kegoncangan hari kiamat itu adalah suatu kejadian yang sangat dahsyat. Ingatlah, pada hari ketika kamu melihat kegoncangan itu, lalailah semua wanita yang menyusui anaknya dari anak yang disusuinya, dan gugurlah kandungan segala wanita yang hamil. Dan kamu lihat manusia dalam keadaan mabuk, padahal sebenarnya mereka tidak mabuk, akan tetapi azab Allah itu sangatlah keras. Sampai cemia sekali. Kegoncangan kiamat. Bergoncang bah bumi itu. Sampai orang perempuan tengah nyusu anak, tikamnya anaknya. Dalam ayat itu. Mana orang perempuan nak hamil, lu guguran hamilnya. Kau tan takutnya goncangan kiamatnya. Zalzalah. Ini berkata, zalzalah bahasa Arab, kegoncangan yang maha dahsyat. Inna zalzalat sa'ah. Okay? Inna zalzalat sa'ati syai'un azim. Sesungguhnya goncang kiamat itu adalah kegoncangan yang amat dahsyat. Coba tak bayangkan. Keseluruhan planet bergoyang. Kita dengar gempa bumi kini itu, tanah ya aja gempanya, kawasannya aja, kawasan lain sih. Ya, keseluruhan planet dia bergoncang. Coba tak fikirkan macam ni. Dia tak tengah nyusu anak tikam. Ya tak? Tarawnaha tazhalu kullu murdi'atin ammarda'at. Perempuan yang tengah nyusu anaknya tikam. Kena ini kam, takut. Angkat berekod lari ke sini, anak tinggal. Mana anak buntin, hamil, guguran terus. Terus keluar darah. Kau tak takut. Allah menggambarkan tentang kedahsyatan hari kiamat. Okey. Kedahsyatan hari kiamat. Benar tu, future akan berlaku. Bila kita sih takut. Mungkin dalam waktu terdekat, mungkin dalam waktu yang lama. Kita sih tahu. Tapi yang penting, bila kiamat, lama kah, dah dekat kah. Yang penting kau dah ada sedia kah? Yang kau gagu malah mendengar kiamat ya. Kau dah ada daripada kau gagu cerita hal kiamat sana sini, lebih bagus kau cerita tentang kau dah ada siap sedia kah? Untuk menghadapi benda yang berlaku secara masa yang terdekat. Okey, kita perlu nanya di kita pun.
Allah itu sangatlah terbaik. Kemudian firman Allah lagi, Al-Haqqah, Mal-Haqqah, wa ma adraka mal-Haqqah. Haqqah tu hari kiamat artinya. Hari kiamat. Apakah hari kiamat itu? Dan tahukah kamu apakah hari kiamat itu? Allah nanya. Dalam surah Al-Haqqah. Haqqah maksudnya kiamat. Allah berfirman lagi. Al-Qari'atu mal-Qari'ah. Wa ma adraka mal-Qari'ah. Yawma yakunun nasu kal-farashil mabthuth. وَتَكُونُ الْجِبَالُ كَالْعِهْنِ الْمَنْفُوشِ. Al-Qari'ah pun kiamat juga. Okay? Hari kiamat. Apakah kiamat itu? Tahukah kamu apakah hari kiamat itu? Pada hari itu manusia seperti anai-anai yang bertebaran. Kecilnya manusia. Dan gunung-gunung seperti bulu. Gunung ya. Hancur, berambu debunya. Macam kita nangga bulu tengah terbang. Kotan dahsyatnya goncangan kiamat. Bukit yang sebegitu besar kita nangga macam debu berterbangan. Macam bulu yang ditiup oleh angin. Besar je bukit. Ya, manusia macam anak-anak kan kecil. Macam anak-anak berterbang lari berekut sana sini. Menyelamat diri. Cemia seolah-olah manusia digambarkan Allah dalam surah Al-Qari'ah tu. Pada hari itu manusia seperti anai-anai yang bertebaran dan gunung-gunung seperti bulu yang dihambur-hamburkan. Sebegitu dahsyatnya hari kiamat. Al-Qari'ah tu. Kiamat. Sifat-sifat kiamat di dalam Quran berjumlah banyak, semuanya mengerikan dan menakutkan karena ia sangatlah agung. Kalau kita tidak beriman kepadanya, maka kita tidak akan beramal untuknya. Ya akibatnya. Orang si percaya dengan akan berlakunya kiamat, makanya si malah persediaan apa-apa. Si ada malah persediaan apa-apa. Kita yang percaya dengan hari kiamat tu, maka kita buat persediaan untuk menghadapi hari kiamat tersebut. Karena kiamat dahsyat. Kita siapa nak balik ke dunia tu balik nak beramal ni apa lagi? Munya dapat aminah orang mati nak pulang ke rumah. Apa tak fikir orang mati dalam kubur masa tu diam biar. Mana nak kena seksa minta balik bah. Ya Allah balikkanlah aku ke dunia. Aku nak beramal, aku nak bersedekah, aku nak semayang, aku nak segala macam. Allah mana saya ada hidup dunia sekali seorang. Saya dah berdua 3 kali saya dah. Kau dah kecundang ya? Kau saya akan dapat balik ke dunia lagi. Sampai nak dapat jawab soalan kubur pun minta balik. Adalah hadis tak? Mana nak berjaya menjawab soalan kubur? Ya Allah kembalikan aku sebentar kepada keluarga aku. Aku nak mengkhabarkan kepada mereka bahawa aku selamat dan dapat menjawab soalan kubur. Tuhan madasi boleh. Biar jadi rahsia kamu aja di dalam kubur. Si perlu diberitahu tidak. Kerana benda gaib. Si perlu diketahui oleh orang masih hidup. Cuma adanya beriman aja. Cukup. Munya kau dah keluar madah. Semua orang jadi beriman. Berarti iman kau si ikhlas. Hanya kerana cerita orang mati tidur semula nyusih dengan kau. Sebelumnya kau si saya. Ada pun kita tu si pernah dengar orang mati nyusih. Siapa yang nyusih kita tentang kebangkitan? Al-Quran dan hadis. Kita percaya 100%. Ya bahawa nama iman benar. Iman yang ikhlas. Karena berdasarkan khabar yang dicerita oleh Al-Quran dan hadis. Bukan orang mati hidup semula nyusih kita. Coba bayangkan keluarga kita nak mati. Katalah 10 orang. Semua keluar minta ambil. Telefon ambil kamu hidup semula aku nak nyusih kisah pulang kubur. Pertama kita siapa tak berani jawab hantu kalian.
berkepan-kepan keluar jadi pucung. Adapun as-sunnah, maka hadis-hadis tentang kiamat berjumlah sangat banyak. Rasulullah menjelaskan di dalam hadis-hadis tersebut apa yang terjadi padanya sebagaimana yang akan disebutkan nanti insya-Allah. Tentang haud. Haud apa? Apa tahu? Telaga Nabi. Kita akan minum air telaga Nabi kalau diizinkan. Ada umat Nabi Muhammad diizinkan. Ada yang diizinkan. Ya Allah, izinkanlah kami, ya Rabbi. Haud. Sirat. Kita akan disuruh niti sirat kelak. Satu jambatan yang kecil. Di bahnya neraka. Kita disuruh niti sia. Niti. Bah tu neraka. Ada yang bau ninjak dah gugur ke bah. Ada yang melalui jembatannya macam kilat. Tinjak terus sampai ke syurga. Ada yang nitinya macam kuda berlari. Ada yang nitinya deras macam angin bertiup. Ada yang meniti nerap, mengelongsor makai perut. Ya dahsyat lah. Maksud lambat lah sampai sakit. Kayak di neraka tu ada pengait kata dalam Al-Quran lah, pengait. Yang naganya tu susah kita tangkap, tikam depan. Ya sirat. Semua kita akan niti lah. Termasuk Nabi Muhammad niti. Meniti sirat di padang mahsyar. Maka kita wajib beriman bahwa siratnya ada. Siratnya ada. Di samping siratnya, buku catatan amal. Kita akan di show. Ditunjuk. Itu catatan amal kau. Kebaikan kau lakukan semasa di dunia. Ada 100 helai. Keburukan kau ada 5 helai. Ada potensi lah masuk surga. Tapi kalau sebaliknya, kejahatan kau sebuah buku 500 muka surat. Ditulis oleh malaikat. Kebaikan kau hanya 2 helai. Ia potensi masuk neraka. Kita wajib percaya bahawa nota amal kita akan ditunjukkan kepada kita. Ada yang diberi dengan tangan kanan. Yang disebut Ashabul Yamin. Nah, dipersilakan. Ambil surat catatan amal kau semasa di dunia. Pakai kanan. Malaikat beri pakai kanan. Ada yang diberi dengan kiri. Ashabul Shimal. Shimal kiri lah. Nah, ambil amal kau. Ada potensi neraka tu. Nah, ambil amal kau. Beri dengan kiri. Ada udah je kiri, tikam. Nah, ambil. Ya nak isi neraka. Baik disebut dalam Quran. Ashabul Shimal, Ashabul Yamin. Kan disebut dalam Quran. Dah. Macam wakil banyak. Disebut beberapa kali. Selain daripada wakil pun ada juga. Dan Ashabul Yamin, Ashabul Shimal. Allahu Akbar. Ya Allah, jadikanlah kami orang yang diberi amal atau nota, catatan nota kami dari sebelah kanan, insyaAllah. Amin. Ya Rabbal Alamin. Maka setakat aja dulu. Wallahu a'lam bissawab. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.